How did he go? Hey, what the fuck? Yeah, baby. Imbal pada aku sial. Habis tu kau-kau. Okey, habis. Ih, boleh kecundang jadi kau tu. Dia bodoh cepat abang ada muffin tu. Bodohlah Is. Aku tengah nak mati lagi aku tak aku tahu. Ampun. Mati. Mati. Tengok lagi mati lah. Nak mati ni. Nak mati duduk luar lah, mati bye. Bapak barai siapa tu buat ni dulu? Weh, James Hotel. Oh ya, Azal, Amin punya troll lagi imbah, Azal. Bodoh lah, Amin. Troll-troll dua ekor tu. Aduh. Ten, budak tu mana? Dia nak ikut cepat. Tara ni ah. Bangkai tu. Nak tunggu